Kalau anda jenis tak boleh tengok benda sengit, tangan rasa tak bersih walau dah cuci banyak kali, itu mungkin lebih dari sekadar cerewet. Mungkin itu OCD. Dan ya, ia boleh ganggu kesuburan. Jangan skip, saya explain sekali tanda-tanda OCD yang mungkin anda tak sedar dan cara atasi. Obsessive Compulsive Disorder, OCD, adalah gangguan mental yang buat seseorang ada fikiran obsesif dan perlakuan kompulsif berulang-ulang. Bukan semata-mata suka kemas atau pembersih. OCD datang dari tekanan dalaman yang sangat kuat. Tanda-tanda OCD, ringkas dan paling biasa. 1. Obsesi, fikiran yang datang tanpa henti. Rasa risau, kuman, pencemaran, takut buat silap atau takut benda buruk jadi, rasa semua benda kena ikut urutan tertentu. 2. Kompulsi, perlakuan berulang-ulang. Basuh tangan sampai luka. Semak benda sama berkali-kali, kunci pintu dapur. Ulang kira, ulang doa, ulang perbuatan. Walaupun tahu pelik, apa kaitan OCD dan kesuburan? 1. Stres kronik, hormon terganggu. OCD sebabkan kortisol, hormon stres, sentiasa tinggi. Bila stres tinggi, ovulasi terganggu, period lari-lari. Lelaki pun boleh alami low testosteron dan sperma kurang kualiti. 2. Rutin OCD boleh ganggu hubungan suami isteri. Ada yang tak selesa disentuh, takut kuman, rasa tak bersih, hubungan intim terganggu, waktu subur terlepas, kurang intimasi. 3. Obses sangat kawal benda, susah tenang masa TTC. Contoh, terlalu obses, kira suhu badan, OPK, kitaran, emosi terganggu. TTC perlu tenang tapi OCD buat minda terlalu tegang dan overthinking. Apa boleh buat kalau suspek OCD? Dapatkan diagnosis dari pakar psikologi atau psikiatri. Rawatan boleh bantu, ubat jika perlu. Amalkan self-care, teknik pernafasan, journaling. Kalau tengah TTC, amalkan juga FT untuk bantu sokong hormon dan tenangkan sistem dalaman wanita. OCD bukan sekadar perangai. Ia boleh ganggu kehidupan, termasuk kesuburan. Tapi ia boleh dirawat dan anda tak keseorangan. Komen saya baru tahu kalau ini info baru untuk anda dan jangan lupa follow untuk lebih banyak topik kesihatan mental dan kesuburan yang fun tapi deep.